Haziq Abdullah Abdul Aziz, lelaki yang mengaku sebagai individu dalam video lucah dengan mengaitkan seorang menteri kabinet, ditahan pihak polis di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA berdasarkan tiket penerbangannya. Dia dijadual berlepas ke Manila. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzir Muhammad berkata, Haziq Abdullah 27 ditahan ketika berada di Balai Pelepasan Antarabangsa KLIA Sepang. Haziq Abdullah yang merupakan setiausaha sulit kanan kepada Timbalan Menteri Industri Utama, Datuk Seri Syamsul Iskandar Muhammad Akin, ditahan pada jam kira-kira 6 petang oleh sepasukan pegawai dari Unit Siasatan Jenayah Bukit Aman bagi membantu siasatan polis. Haziq yang juga Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Santubong membuat pengakuan bahawa dia adalah lelaki dalam aksi seks bersama seorang yang didakwa Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Datuk Seri Azmin kemudiannya menafikan sekeras-kerasnya pelibatannya dalam video itu dan menyifatkan sebagai satu tuduhan jahat serta kejam. Timbalan Presiden PKR itu juga menegaskan siri fitnah itu adalah komplot jahat untuk mencemarkan reputasi dan kepribadian serta menjatuhkan dan memusnahkan kerjaya politiknya.